apa? Assalamualaikum. Mana nak? Assalamualaikum. Wow. Assalamualaikum, Pak Pau. Pak, ada tamu. Pak, ada tamu. Assalamualaikum. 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 Wah, gak jelas. Wow. Pak Pau. Assalamualaikum. Pak Pau. Pak, ada tamu. Pak, ada tamu. Assalamualaikum. Pak, ada tamu. Pak, ada tamu. Terus. Wow. Wow. Mana, Pak? Wow. Pak Pau. Pak Pau-nya mana, Pak Pau? Assalamualaikum. Gak jelas, guys. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Pak Pau. Pak Pau. Assalamualaikum. Gimana tuh, Nak? Pak, ada tamu. Terus. Wow! Terus.